traveling. It's a... Nak try tak? Nak ada headset tak? Ni ganyi lipstick. Tinggi sikit. Wow. Ngidam nak makan nasi kandak lah. Tapi ada depa ni. Tolong bagi share table. Thank you. Thank you bro. Okay. Woi, beratok panjang oh dekat kapitan. Thank you. Dia tumpangkan meja siap. Thank you bro. Dinner dekat Penang macam ni lah. Dinner kat Penang kena macam ni.